soalan ni diberi universal set ialah nombor-nombor ganjil kurang daripada 20. P ialah set prime factors of 105. Dan Q pula ialah set multiples of 5. Dan set R ialah 7, 9 dan 11. So kita perlu cari ada beberapa soalan di sini. Jadi untuk memudahkan jawab soalan ni, kita akan senaraikan dulu apakah set untuk universal, set P, set Q dan set R telah diberi. Universal set ialah nombor-nombor ganjil yang kurang daripada 20. Okey, cikgu dah senaraikan di sini. 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19. Okey, yang kurang daripada 20. Dan set P ialah prime factors 3, 5 dan 7. Q ialah multiple of 5. Dan R yang telah diberi tadi. Jadi daripada maklumat ni, barulah kita boleh tengok soalan apa yang perlu kita selesaikan. Untuk menjawab soalan yang pertama, P intersection Q. Jadi kita cari dulu nilai untuk dalam bracket ni. Lihat pada P dan Q, dalam P, dalam senarai P dan Q, mana yang sama? Okay, yang sama di sini ialah nombor 5. Jadi P intersection Q adalah set bagi nombor 5. Union R. Kita senaraikan dulu R tu ialah set 7, 9, 11. So kalau union means kita nak kena gabungkan semua. Jadi jawapannya ialah 5, 7, 9, 11. Untuk soalan B. Okay, untuk soalan B. Kita perlu cari dalam bracket dulu sama macam tadi. Tapi kali ni P intersection Q prime. Okey, untuk P kita boleh terus saja ambil daripada maklumat yang kita dapat daripada soalan 3, 5, 7. Intersection Q prime. Selain daripada 5 dan 15, nombor-nombor yang ada dalam universal set. Okey, selain daripada nombor 5 dan 15. So kita senaraikan semua. 1, 3, 7, 9, 11, 13, 15 jangan, 5 jangan, 17, 19. Okay. Senaraikan semua di sini. Okay, sekarang kita nak cari intersection. So, nombor yang bertindih antara dua-dua ni. Kat sini kita ada nombor 3. Okay, 3. Sini pun ada 3. Lagi 5. Tak ada 7. Okay, 7 ada. So, P intersection Q prime ialah 3 and 7 only. Kemudian kita senaraikan pula bagi R prime. R prime ialah nombor selain daripada 7, 9, 11 yang ada dalam universal set. So kita dah ada set untuk 1, 3, 5, 13, 15, 17 and 19. So jadi soalan minta kita gabungkan, union. Okay, union, nak gabungkan antara set P intersection Q prime, set ni, dengan R prime, set yang di bawah ni. So, bila kita gabungkan, kita tengok di sini bahawa mana nombor yang sama, kita tak usah ambil lagi sekali. Okay, tak usah ambil dua kali lah maksudnya. So, sini ada 3, ni pun ada 3, so kita buang 1, 3 ni. Jadi kita akan ambil 1, 3, 5, 7 dan lain-lain lah. 13, 15, 17, 19. So, terhasillah jawapan akhirnya kat sini. Okay, seperti yang ditunjukkan ni lah. Ini jawapan akhirnya. Untuk soalan seterusnya, kita perlu mencari P intersection Q union dengan P union R prime. So kita senaraikan P intersection Q yang kita dah dapat daripada soalan sebelumnya, iaitu set 5. Kemudian P union R prime, P seperti dalam soalan, R prime ialah nombor-nombor selain daripada set R. Okay, dan kita gabungkan. Sama juga seperti tadi, bila union nombor yang sama, kita tak payah ulang dua kali. So dekat sini 3 dan 5 ada dalam dua-dua set. So, kita tulis sekali sahaja. Jadi, untuk menjawab soalan C ni, kita gabungkanlah kedua-dua set yang kita dapat tadi, P intersection Q. Kita nak gabungkan dengan P union R prime. Ok,
Okey, di sini nombor 5 berulang. Jadi, kita tak payah tulis 5 yang ni. Jadi, jawapan akhir kita adalah sama dengan P union R prime. Okey.